Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya dah 22 tahun baru saya follow perhimpunan guna. Don't worry, that is only tactical, okay? No, okay. I tengok ucapan ni bagus. Then you get the message MT. Kalau end of call kita nak finish lagi, tapi kalau you dah fikir mandat tu, okay, cuma ada kerja sikit dengan MT je lah. Itu senang aja, sebab dah solid lah tu, mudah. Itu I tengok tu juga, tu tengok congratulations lah. Aku dengar ucapan tu, bukan main you ialah. Orang tu dengar macam You tahu siapa cikgu saya kan? Cikgu saya yang macam siapa ni, orang yang saya dengar cakap ni. Kita pula ada ni Kak Lila punya MPEG, kita punya MKT, dia panggil MPP. Okay. Aku tak apa kerja apa ni, dia ikut perhimpunan UMNO. Kita Kak Lila tau, apa yang sibuk pun. Dia orang gelak. Tapi dia presiden pun dengar. Saya dengar sebab penting saya nak bincang dengan dia. Dan aku nak semua orang tak tahu background macam tadi, pilih wali. Tapi bila naik conclusion tu, of course jauh lebih baik daripada keputusan MD. Betul. Kita tunggu election. Betul. Kita anytime. Bila perhimpunan memberi mandat kepada presiden, that is much easier than usul. Mood tu clear, mood tu dah memang solid dah, semua berdiri dah keluar kan. Betul. Tak hitam dia go against that motion tadi pun kena 5-6 kali. Betul. Cuma nak get you one, can get one minister resign and go. Tapi tak ada berani. Penakut dan dia nak bernama Samsul je yang boleh. Betul. Kalau dia boleh kata dia mana tu dia, nampak saya respect mood perhimpunan, saya orang UMNO, saya patuh habis. Dan tak apalah, kita tengok siapa. Tapi good lah, thank you, congratulations. Thank you for your sir, thank you for your moral support. No, aku follow, kira aku kerja aku dengan pimpinan UMNO, ni apa benda punya kerja aku. After 23 long years. Aku dengar dengan saya follow sikit, tapi tak ada dalam cari ni. Tapi ucapan pembukaan tu memang ada agak-agak dah. That's okay. Jadi punya debit pun bagus lah. All the pengisi perhubungan bagus. Saya dah pun kena teruk. Dan finally itu bagus. Yang Jazlan ni bagus lah, Jazlan ni ya. Memang kita tak ada kenyataan sekali. Nak sapu yang 50-50, that is the problem. Good. Itulah, you punya pengulung yang abang punya confident yang bagus. Thank you so much. Jadi kita jumpa Selasa ke? Malam. Okay. Cuma now tak habis tau. Kita ada sikit lagi tu. Nak kena tukar. Kalau katalah you dapat malam ni, dia tak, maksudnya kena emergency MT tau. Tak apa. Tak akan duit. Kalau buang titik bukan nanti aku ngantak, dia juga tak boleh jawab. Macam sekarang. Okay. Okay. Gunakan kita nak lawan politik dalam UMNO, nak gunakan kononnya perbualan saya dengan Dato' Sri Zahid untuk politik bersatu nak menikam pimpinan UMNO. Ini bukan kerja saya. Sebab itu saya juga akan arah pegawai saya buat laporan polis bila siasat siapa yang punca ini? Tapi ada suara macam saya. Saya tak peduli. Nyata ada usaha untuk memfitnah, merekayasa dengan lebih canggih. Dan supaya
Dalam keadilan orang tanya, DAP atau amanah akan bersoal. Nasib baik kita ini